Enggak, kau main. Tolong mantel dia, man. Jangan pergi situ. Ditembak di mana sih, ya? Kanan, kanan, dekat kanan tadi. Lagi, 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 lagi. Pas, lagi, pas. Datang. Okay, nice. Nice lah. Smoke, smoke, smoke. Smoke. Jadi kali kau dah guna blind, man. Betul, kau guna lah apa yang kau ada, man. But, smoke, smoke, smoke. Lepas tu, smoke atas. Aku dah habis, ya? Betul, okay. Bebe, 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 bebe. Kenapa? Kita ada flag dah. Last player standing. Tak dapat, tak dapat. Tak dapat, tak dapat. Defeat. One enemy remaining. Go, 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 go. Dia dapat half tu rasa tu. Masih. Ampun. Easy smoke. Alah.